Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera cikgu ucapkan kepada anak-anak murid cikgu tahun 3 yang cikgu hormati dan cikgu kasihi sekalian. Apa khabar murid-murid semua? Cikgu nak kamu yang terbaik. Cikgu nak kamu semua-semua sihat. Dan yang paling penting, kamu bersemangat untuk belajar. Sudah lama tak berjumpa. Untuk hari ini, cikgu akan ajar kamu topik baru matematik yang berkaitan dengan ataupun bertajuk pecahan. Cikgu nak kamu semua bersedia dengan buku teks tahun 3 matematik dan kita akan buka muka surat. Muka surat 81. Okey, kita akan buka muka surat 81 tajuk pecahan. Okey, pecahan. Apakah yang dimaksudkan dengan pecahan ni? Pecahan ni merupakan perkataan daripada pecah dan an. Pecah ni apa? Pecah ni kita pecahkan. Kita pecahkan. An ni apa? An ni kepada beberapa bahagian. So, pecahan ni bermaksud kita pecahkan kepada beberapa bahagian. Yang paling penting mestilah sama besar bahagiannya. Okey? Ha, itu pecahan. Cikgu ulang balik. Pecahan ni bermaksud kita pecahkan kepada beberapa bahagian. Yang paling penting pecahan ataupun kita pecahkan kepada beberapa bahagian mestilah sama besar bahagian ni. Kalau dia tak sama besar, itu bukan pecahan. Itu pecah belah. Ha? Itu pecah belah. Ha? So, pecahan ni maksudnya kita pecahkan kepada beberapa bahagian sama besar. Mesti sama besar. Tak boleh ada yang kecil, ada yang besar. Contoh, okay, cikgu ada kek empat segi. Kek empat segi, cikgu potong. Cikgu potong kepada empat bahagian. Okay, empat bahagian. Okay, yang ini bahagian pertama. Yang ini dipanggil 1/4. Yang ini kamu dah belajar tahun 2. Okay, 1/4. Kalau macam ni, merupakan 2/4. Kalau macam ni, dipanggil 3/4. Yang paling penting dia sama besar. Cikgu lukis tak sama besar. Okay. Sepatutnya yang ni bukan pecahan sebab tak sama besar. Dia kena sama besar. Okay. Lepas ni kita akan tengok buku teks tajuk pecahan. Pecahan wajah. Apa dia pecahan wajah? Okay, so sekarang cikgu nak kamu buka buku teks muka surat 80 82. Boleh? Okay.